Sudah sampai di lokasi mancing. Apakah ikannya seperti Biasanya kita mancing di mana? Di air lah, bro. trek. Wih, udah yuk, mantap. Trek lagi. Ikan tempel lagi. Trek lagi. Tambah. Tap. Oke, trek lagi. Kita masih juga ya kawan. Oke, mantap. Trek, tap, trek terus. Trek. Jalan susah. Trek. Mantap, mantap. Tompel. Ih, lepas. Trek lagi. Susah pakai joran. Ikannya kecil-kecil. Oke, strike lagi dengan detik kawan-kawan. Lagi. Trek. Pas. Trek. Trek, trek. Widih. Tambah medok. Trek. Wih. Kakap merah. Oke, guys. Strike besar kan kawan, pas kali sekali.
Atau batu yang makan. Strike. Lepas. Putus. Tali kecil nih. Guys, ikannya lumayan. Dari raya gue. Trek. Mantap, Kang. Besar. Lagi. Ada pumpung teman. Baru balik. Hei. Aduh, dikerjain dong. Oke.